baiklah. Okey. Yeah. Untuk seterusnya pula adalah calon-calon bagi kategori pelakon TV lelaki popular. Calon-calon bagi kategori pelakon TV lelaki popular. Aiman Hakim Riza, Ashraf Muslim, Fattah Amin, Syukri Yahya, Syafiq Khan. Ya, itu dia calon-calon yang terhangat sekarang ini. Ya, ya, ya. Apa ya, tu? Ya. Dan pemenang bagi kategori pelakon TV lelaki popular adalah... Ceng, ceng, ceng. Ya, Fattah Amin. Seperti yang dijangkakan. Alhamdulillah. Terima kasih kepada keluarga saya yang sentiasa menjadi tulang belakang pada saya. Kepada pengurusan saya, Fasta Leisure, Fas Abang Edi Acha, dan of course my fans. Semua supporter-supporter saya tak kisah daripada grup mana. And yang tak pernah apa tak jumpa-jumpa mengundi. Terima kasih banyak. Saya ingat lagi first drama saya, orang gelar saya sebagai pelakon kayu. Dan hari ini disebabkan gelaran itu saya berada di sini. So terima kasih banyak. Anugerah Bintang.